ini cari untuk esmod tekan kosong lama-lama tekan start. Okey, dah akan keluar macam tu. Ya. Oh, lampu. Masuk password dia 6789. 6 7 7 8 8 9 9. Okey, okay. Confirm. Sini. Confirm. Lepas tu masuk login. Set system. Tekan. Okey. Lepas tu exchange. NVM. Tengok. Okey. 2 7 2 2 7 4 4. 7 4 4 2 2 0 2 2 0 0. Okey. Confirm. Okey. So, tekan kosong. Save. Okey, keluar balik. Confirm. Ya, sudah confirm dah. Ha? Keluar balik mana? Ya, sini lah. Sini ya. Keluar. Is it? Keluar. Yes. Ya, okey. Ya, tutup balik. Dapat. Oh, tutup balik. Okey.